Ruas simpan 3 wakoko tanah maeta mata nabue arah normal jam 10.13.38 tanggal 5 bulan 12 2018. Oke. Okay. Awal ruas deker seratus dua ratus. Seker 300 400 500 600 700 jembatan rangka 800 900 1 kilometer 100 kalau di 40 ya an 2 kita under speed 200 300 jembatan 400 1 kilo 500 600 700 800 900 jembatan 2 kilometer 100 200 300 400 2 kilo 500 600 700 800
900. 3 kilometer. 100. 200. 300. 400. 3 kilo 500. 600. Jembatan. 700. 800. 900. 4 kilometer. 100. 200. 300. 400. 4 kilo 500. 600. 700. 800. 900. 5 kilometer. 100. 200. 300. 400. 5 kilo 500 deker. 700 deker. 800. 900. 6 kilometer. 100. Deker. 200. Deker. 300. 400. 6 kilo 500. 600. 700. 800.
900. Tujuh kilometer. Jembatan Rangka. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Empat ratus. Tujuh kilo lima ratus. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. Sembilan ratus. Delapan kilometer. Seratus. Deker. Dua ratus. Deker. Tiga ratus. Deker. Empat ratus. Deker. 8 kilo 500. 600. 700. 800. 900. 9 kilometer. 100. 200. 300. 400. 9 kilo 500. 600. 700. 800. Jembatan. 900. 10 kilometer. 100. 200. 300. 400. 10 kilo 500.
700. Delapan ratus. Sembilan ratus. Sebelas kilometer. Deker. Seratus. 200. 300. 400. 11.500. 600. 700. 800. 900. 12 kilometer. 100. 200. 300. 400. 12.500. 600. 700. Teker. Teker. 800. 900. 13 kilometer. 100. 200. 300. Deker. 400. 13.500. 600. Deker. 700. 800. 900. 14 kilometer. 100. 200. 300. 400. 14.500. 600. Deker.
700, 800, deker, 900, 15 kilometer, 100, deker, 200, 300, deker, 400, deker, 15 kilo 500, 600, 700, 800, 900, 16 kilometer, 100, dua ratus, tiga ratus, empat ratus, 16 kilo 500. 600, 700, 800, 900, deker, 17 kilometer, 100, namanya mungkin nasnya mungkin beli pun sih, 200, 300, 400, 17 kilo 500, 600, jembatan, 700, 800, 900, 18 kilometer, 100, 200, 300,
400. Delapan belas kilo 500. Akhir ruas.